Ya, sang. Ji. Dua. Kilo. Tapak pat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Belok. Oke. Nah sini, tekan tanah serungan. Ambil, pro. Yuk sila, apa? Ambil, oke, ya. Nah, sabut, tekan serungan, tekan. Nah, dia, boleh dia. Pikir. Sop. Ah. Oke. Nah. Kamu buka, dia perlu pegang. Benar, sob. Nah. Oke. Ah. Pegang, benar. Oke. Oke. Apa pakai bantingan begini? Ambil. Ambil. Oke, okay. Ini ganti tarik pegangan. Kembali. Oke. Okay. Oke. Okay. Oke. Okay. Gang ni ke ha? Ambil. Okay. Okay. Ambil. Oke. Oke, ambil. Oke. Oke. Ambil. Oke. Oke, okay, cukup. Cih. Hah. Cih. Pak. Hap. Hap. Cih. Bang.